Hai korang, welcome back to my channel. So, untuk peminat gamer, untuk peminat game Yakuza, so hari ni Tasha ada buat wallpaper untuk korang. So, good news untuk korang lah. So, apa tunggu lagi? Let's get started. Okay, first korang boleh buka page art macam biasa. Korang tekan plus dekat bawah tu. Lepas tu korang tekan grids. Dan korang boleh pilih gambar sampai 10 sahaja. Dan korang tekan ratio. Korang ambil YouTube untuk desktop. Kalau korang nak buat phone, story. Dan korang tekan layout and freestyle. Dan korang susun gambar korang macam biasa. And after korang siap, korang boleh add foto lagi sekali. Untuk tambahkan gambar korang lagi 10. Kurang dari 10 pun tak apa, asal tutup background dekat belakang tu. And korang susun lagi. Lepas korang dah siap, korang boleh tekan effects untuk letak filter. Korang boleh pilih filter mana yang sesuai untuk gambar korang. Dan bila korang dah siap, korang boleh ambil screenshot in case kalau korang tak nak yang ada quotes. Dan korang tekan add photo, letak gambar tadi. And crop bahagian gelap sahaja sebab kita nak gelapkan gambar tu. Supaya kita letak quotes nanti boleh nampak perkataan tu. Dan korang tekan add photo. Kali ni lain sikit, Tasha tak letak quotes, Tasha letak logo dia. So kita ambil gambar logo ni. Then kita tekan blend. And kita nak hilangkan warna hitam tu, kita tekan add. Kita pilih add.
Okay, so ya, korang punya desktop wallpaper dah siap. So, I hope you guys enjoy and puas hati lah apa yang Tasha buat tu. Tasha nak minta maaf banyak kalau ada benda yang korang tak berapa faham. Kalau ada salah silap ataupun request untuk Tasha buat wallpaper untuk korang, so boleh komen dekat bawah.